belum lagi subscribe, jangan lupa untuk like, share and subscribe this video ni, okay? So, yang mana lagi belum tengok video-video Syah yang sebelum ni, jangan lupa tengok, okay? Rugi kalau tak tengok. So, yeah. So, today's video hari ni, I nak buat Mr.Diy haul, okay? I tak beli banyak barang dekat Mr.Diy ni, but I nak tunjuk lah barang apa yang I beli, I nak share, okay? So, jom kita buka. Okay, first item yang I beli daripada Mr.Diy is, tada! Okay, I beli buku ni. Okay, kenapa I beli buku ni? Sebab I nampak dia macam cute gitu, warna-warna pastel, and then dia ada unicorn. Okay, so jom kita tengok dalam dia macam mana. Okay, wow. Okay, yang ni dia matte tau. Okay, cantik gila, serius cantik gila. Okay, and dekat sini dia ada tulis Unicorn Sweet Dream. Cantik gila. So dalam dia, okay jap, dalam dia just kosong macam ni je. Okay, dalam dia just macam ni. Okay, cantik, serius cantik gila. So korang boleh dapatkan dekat Mr.Diy. Okay, so next item I beli buku lagi. Okay, dia cantik gila kan. Dia ada lipstick, lepas tu dia ada gambar mulut. Cantik, serius. And then dia glitter tau. Nampak tak kilat-kilat tu? Cantik gila. So jom kita tengok dalam dia macam mana. Okay, so wow, cantik weh. Okay, so dalam dia macam ni. Wow, cantiknya. Serius cantik gila. Wow, cantiknya. I suka. Okay, so dalam dia just, okay, dalam dia just warna putih kosong macam tu. Okay, and then dia ada penanda buku like macam ni lah. Okay, dia ada penanda buku macam ni. So, ini cantik, serius cantik. I suka gila. So, kalau korang nak, korang boleh dapatkan dekat Mr.Diy, okay? So, last barang yang I beli dari Mr.Diy. So, dekat sini I tak beli banyak. I just nak share barang apa yang I beli je. So, last item is, tada! Okay, Mr.Diy ada jual brush makeup, guys. Cantik gila. So, jom kita buka. Sekejap, item. Okay, buka. Macam ni. Wow. Cantiknya. Cantik gila. Aku nak beli dekat Shopee tau. Dekat Shopee I ada jumpa harga dia RM10. Tapi kalau bayar postage semua dah berapa kan. So dekat Mr.Diy just harga dia RM14 tak silap. Dapat 1, 2, 3, 4, 5. Dapat 10 batang juga. So harga RM14. Memang berbaloi gila lah kan. So kita buka 2 brush je. Okay, okay, kita buka satu brush yang besar. Yang ni lembut gila. Serius lembut gila. Okay, yang ni brush contour. Okay, brush contour. Serius lembut gila. I suka. Cantik. Okay, so kita ambil brush blending. Okay, brush blending. Kau nampak tak? Okay, kita try blend. Wih, lembutnya. Cantik. Serius lembut, berbaloi gila. So korang kalau belum beli, pergi beli. Tak payah beli kat Shopee. Sebab harga dia sama je kalau kita tambah postage semua kan. RM14 juga. So dekat sana I just nampak ada colour hitam dengan colour putih ni je. So I grab colour putih. Okay. Oh ya, I lupa. Ada lagi satu barang yang I beli daripada Mr.Diy is, okay, tada! I beli trolley ni. Serius comel gila. Okay, warna pink. Comel.
Okay, kenapa I beli troli ni? Macam I baru nak buat baru nak start business tau, business Polaroid. So I macam untuk tangkap gambar for business, I think this series boleh tangkap gambar untuk business korang. Contohnya macam kalau korang jual lipstick, korang boleh letak lipstick dalam ni and then hias and tangkap gambar. Serius cantik gila. So that's why I beli. Okay, untuk tangkap gambar for my small business. Okay, satu je untuk video kali ni. Jangan lupa untuk like, share and subscribe this video. Okay, kalau korang suka video-video yang macam ni, korang boleh komen dekat bawah video apa lagi korang nak buat lepas ni. Jangan lupa subscribe. Bye.